pemandangan di kolam mandi Pantai Indah Sea View, Sungai Sembilang, Kuala Selangor. So, untuk anda yang berminat untuk mendapatkan penginapan dengan harga yang murah di Pantai Indah Sea View, Sungai Sembilang, Kuala Selangor menawarkan penginapan dengan harga RM100 untuk satu apartmen 3 bilik antara harga RM100, RM120 dan RM160 satu malam. Apartmen 3 bilik. Okay, keistimewaan Pantai Indah Sea View ni, dia betul-betul terletak di tepi laut, dekat dengan Pantai Remis, Kuala Selangor, menghadap ke arah Selat Melaka. Banyak tempat-tempat menarik ya. Pantai Indah Sea View terletak lebih kurang 12 km untuk kita ke Bukit Malawati. Boleh bawa ke sini ya. Kolam mandi dibuka bermula daripada 8 pagi hingga 7 malam. Ini kebetulan lah admin bawa family daripada Johor. Dia menginap di sini dan mandi-mandi. Okay, pada anda yang tercari-cari tempat penginapan menarik di Kuala Selangor, anda boleh search di Google dengan menaik Pantai Indah Sea View Apartment. Di sana anda akan dapat jumpa nombor telefon dan juga lokasi. Jadi untuk hari-hari cuti, lepasan am hari Minggu, boleh booking awal sebab takut kehabisan. Selalunya penuh tempat ni pada hari cuti. Dan anda juga boleh pergi ke Pantai Jeram yang terletak lebih kurang dalam 1 km, tak sampai 1 km daripada Pantai Indah Sea View. So, dekat Pantai Indah Sea View, pada anda yang minat untuk memancing, jangan lupa bawa joran anda sebab bersebelahan Pantai Indah Sea View resortnya apartmen ni, dia ada kolam pancing ikan air masin. So guys, jangan lupa Pantai Indah Sea View apartmen, Sungai Sembilang,
Jeram, Kuala Selangor. Penginapan satu apartmen 3 bilik dengan harga RM RM100, RM120 dan RM150. Bukan satu bilik ya, satu apartmen. Selamat bercuti dan selamat bergembira bersama family. Sekian, terima kasih.